Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur pada Allah, dengan izinnya telah diperkenalkan kita berada dalam rumahnya yang mulia, Masjid Qasim, Changi, Singapura. Ya, para jemaah sekalian, jangan lupa kita beriktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnatal i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku niat i'tikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Marilah sama-sama para jemaah sekalian, kita mulakan pengajian kitab kita ini dengan sama-sama kita memohon ampun daripada Allah Ta'ala, dengan kita baca istighfar, ya Allah ampunkan dosaku ya Allah, dan kita baca kalimah la ilaha illallah dengan kita ingatkan tiada Tuhan melainkan Allah, dan kita membaca nama Allah dengan kita ingatkan Allah dalam hati kita, khusyukkan hati kita pada Allah, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar ajma'in wa ila hadratis sultan awliya wa salihin Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah bi'imdadihi wa anasana biharakati wa nafa'ana bibarakati wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan syekhina mursyidina rabituna as-sina fi fundim sina bin qadir masur bin qadir jal baghdadi sya'ilillah wa lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Man qala fi qalbi Allah fa nasiru mu'inu fi darani Allah faghfir lana ya Allah.
Allah, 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 Allah. Assalamualaikum ya Sidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Sidi ya Habibullah. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultan Al-Arifin. Madad ya Syekh Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Rijalul Ghaib. Madad ya Rijalul Ghaib. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، يا مفاهيم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. أعطنا محبتك ومعرفتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma man sallallahu alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kembali kita dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang di mana kita telah sampai di muka surat 425. Di muka surat 425. Alhamdulillah dalam pelajaran yang lepas di mana Tuan Pengarang kita Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz telah meletakkan satu peringatan kepada kita bagaimana tingkatan amalan-amalan kita itu akan membawa kita tingkatan yang lebih dekat kepada Allah SWT. Jadi dengan arti katanya lain, orang yang nak mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala tak dapat tidak dia perlulah beramal kerana amalan itu merupakan tangga-tangga dia menuju kepada Allah Ta'ala. Tetapi amalan tu perlulah disertakan dengan ikhlas dan bukan untuk mencari nama dan kedudukan dan bukan untuk mendapatkan makam-makam ataupun kita katakan ketinggian-ketinggian, tetapi yang kita menuntut ialah keridhaan Allah Ta'ala. Supaya Allah redha kita, Allah terima kita, cukuplah itu. Kemudian Allah nak angkat darjat hamba itu urusan Allah, bukan urusan kita. Kita hanya melakukan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah dengan ikhlas, dengan jujur. InsyaAllah Allah akan angkat darjat kita itu. Begitulah pesanan Tuan Guru kita yang lepas pada minggu pelajaran lepas. Maka pada malam ini Tuan Pengarang kita Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirruhu Aziz telah menyambung lagi dengan perenggan yang terakhir di bawah sekali muka surat 425. Berkata Tuan Pengarang kita rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid dari amin. Semoga Allah Ta'ala merahmati ruh Tuan Guru kita Syekh Abdul Qadir Jailani. Semoga Allah Ta'ala meninggikan darjatnya dan melimpahkan berkah ilmunya kepada kita, dapat kita faham, dapat kita amalkan, dapat kita sampaikan. Dan juga demikian juga semoga Allah Ta'ala merahmati Tuan penterjemah kitab ini iaitu Almarhum Syed Ahmad Smith. Semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat dan rohnya dan memberkatkan ilmunya kepada kita, dapat kita faham, dapat kita amalkan,
dapat kita sampaikan dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hadirkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maka berkata Tuhan mengarang kita rahimahullah ta'ala, celaka engkau jika engkau temui orang yang memujimu, baik lelaki maupun perempuan, maka hendaklah kau tutup kedua belah matamu, yakni kedua belah matamu, hawa nafsumu dan tabiatmu. Lalu ingatlah pandangan Tuhan Allah Azza wa Jal kepadamu. Jadi di sini satu petunjuk kepada kita, satu peringatan. Kalau orang puji kita, tak kiralah orang yang puji itu lelaki atau perempuan, kita tutup mata kita. Maksud tutup mata kita tu, jangan pandang diri kita tu hebat. Jangan pandang diri kita tu baik. Tapi pandang pada siapa? Pandang kepada Allah Ta'ala. Kerana dialah yang telah meletakkan kita dapat buat kebaikan. Dialah menggerakkan kita dapat melakukan amal taat. Dialah telah bukakan hati kita untuk kita sujud pada dia. Maka dengan itu pujian itu sebenarnya hak milik Allah. Bukan hak milik kita. Jadi dengan itu tak ada timbul rasa megah atau bangga dengan amalan kita. Kenapa? Kerana semua itu datang daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab tu di sini Syekh Abdul Qadir Jalil kata, celaka engkau. Celaka tu maksudnya apa? Orang yang merasa hebat diri dia, bila dia dipuji, dia disanjung, dia rasa dia lah yang baik, dia rasa yang bagus. Memanglah aku yang buat tu, memanglah aku yang sedekah, memanglah aku yang tolong. Ingat, ini semua merosakkan dia punya amalan dia. Kenapa? Begitulah yang disebutkan tadi. Dan dengan itu dibacakan pula satu firman Allah Ta'ala, wa ma takunu fi sya'nin, dan ketika engkau dalam urusan, wa ma takunu fi sya'nin makna dalam setiap apa urusan kita, apa jadi, Allah bersama kita, Allah yang menunjukkan kita, Allah yang memimpinkan kita, Allah yang memberi hidayah pada kita. Apa saja urusan kita, maupun urusan dunia, maupun urusan akhirat, maupun urusan agama, maupun urusan pekerjaan-pekerjaan kita. Semua tu daripada petunjuk Allah Ta'ala. Sebab tu di sini, aku yang planning ni, aku yang projek ni. Jangan. Memanglah kita pada zahirnya, tetapi hakikatnya adalah petunjuk dari Allah Ta'ala. Kurnia Allah bukakan hati kita, bukakan minda kita, dapat kita buat perniagaan yang baik, projek yang baik. Itu semua kurnia Allah Ta'ala. Kita nothing, kita kosong, tak ada apa benda. Jaga dirimu di hadapan Allah Azza wa Jal dan tutup kedua matamu daripada yang diharamkan. Jadi jagalah diri kita depan Allah Azza wa Jal. Allah Ta'ala di mana? Allah berada di setiap waktu saat, tidak ada ketentuannya. Kenapa? Sebab dialah yang menguasai segala-galanya. Jadi setiap waktu kita berjagalah Allah Ta'ala. Jaga tu maksudnya apa? Sentiasa kita ingat Allah Ta'ala melihat kita, Allah Ta'ala mendengar perkataan kita, mengetahui perbuatan kita. Maka dengan itu kita terpeliharalah daripada perkara-perkara yang haram. Nak buat maksiat, ingat Allah Ta'ala lihat kau buat maksiat. Nak cakap bohong, ingat Allah Ta'ala tahu kau cakap bohong. Jadi dengan sebab tu di sini, peliharalah mata kamu daripada yang diharamkan. Yang diharam tu segala-gala maksiat lah. Yang diharamkan daripada kita melihatnya. Dan ingatlah pandangan siapa yang tidak boleh engkau lalaikan dari pandangannya dan ilmunya. Mana boleh kita lalaikan daripada pandangan Allah. Allah Ta'ala melihat kita setiap detik kita. Allah Ta'ala melihat kita dan mengetahui segala apa yang kita punya ingatan kita, hati kita dan kita punya planning kita. Semuanya Allah Ta'ala maha mengetahui. Subhanallah. Ya Allah, ya Tuhan kami, maafkanlah kami ya Allah. Kami senantiasa manusia yang lemah, yang dhaif ini melakukan kesilapan dan kesalahan. Maafkanlah kami ya Allah. Pimpinlah kami supaya senantiasa hati kami bermuraqabah kepada Engkau ya Allah. Mengingati Engkau setiap waktu nasan ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Itulah yang dinamakan dia ma'iyah. Ma'iyah itu apa? Allah beserta dengan aku. Bagaimana kata Syekh Junaid Al-Baghdadi, iaitu Allahu syahidi
Allah melihat aku. Allahumma ma'i, Allah Ta'ala beserta aku. Allahu naziri, Allah melihat aku. Allah menyaksikan aku, Allah beserta aku, dan Allah Ta'ala menyaksikan aku. Jadi ini semua perasaan ini akan membawa hati kita sentiasa berjaga-jaga. Tak kita bebas seperti mana kehendak nafsu kita, hendak kawan-kawan kita, nak kita ikut macam mana orang buat, tak. Aku ada tahu, Allah Ta'ala tengok aku. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jika engkau tidak mencabar dan menentang Allah Ta'ala, maka sudah sempurnalah ubudiyahmu. Ubudiyah itu mana perhambaanmu kepada Allah. Dan berhaklah engkau masuk ke dalam kumpulan siapa yang Allah berkata pada hak mereka itu. Jadi kalau sekiranya kita tak mencabar, maknanya tidak melanggar apa kehendak Allah, perintah Allah, suruhan Allah, larangan Allah tidak kita lakukan. Kalau sekiranya sudah kita sampai ke tahap yang demikian, masuklah kita dalam hamba Allah. Ubudiyah itu mana hamba Allah. Itulah yang makam yang terpuji, iaitu makam apa? Makam hamba Allah. Bagaimana yang Allah Ta'ala telah sebutkan dalam Al-Quran, apabila iblis yang di mana dia bersumpah nak menggoda anak-anak Adam supaya menyesatkan mereka dan menjadikan teman dia dalam neraka, maka Allah SWT sebutkan, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, sesungguhnya para hamba-Ku tiada kuasa bagimu ke atas mereka. Jadi iblis, syaitan tak ada kuasa untuk menggoda, untuk menipu daya hamba-hamba Allah. Tapi siapa tu hamba Allah? Hamba Allah yang telah menundukkan dirinya kepada Allah, yang telah melepaskan diri dia daripada sekalian tipu daya nafsu syaitan dan telah membawa diri dia dekat dengan Allah Ta'ala. Itu sebagaimana dalam firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai nafsu yang tenang, kembalilah kau kepada Tuhanmu dalam keadaan redha, diridai. Masuklah kau di dalam hamba-Ku dan masuklah kau dalam syurga-Ku. Jadi siapa tu orang yang masuk dalam hamba Allah? Iaitulah orang yang nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah tu nafsu yang tenang. Nafsu yang tenang tu apa? Sudah tidak ada lagi sifat-sifat kejahatan yang membawa dia pada dosa dan maksiat. Walaupun memang nafsu tu ada, bukan kata nafsu tu lenyap terus, tapi dia tidak terpengaruh dengan nafsu dia. Kenapa? Sebab dia sedar Allah Ta'ala melihat dia, Allah Ta'ala beserta dia, Allah Ta'ala mendengar perkataan dia. Jadi dengan itu dia tak melakukan dosa dan maksiat seperti mana kehendak nafsu dia. Bukan kata nafsu tu hilang langsung, tidak. Nafsu ada, cuma dia dapat melawannya. Itulah dia. Jadi orang yang seperti itu dinamakan dia orang-orang hamba Allah. Dan Allah Ta'ala telah janji kepada syaitan, sesungguhnya hamba aku, kau tak akan dapat berkuasa atasnya. Jadi kalau sekiranya kita nak menjadi hamba Allah, nak melepaskan diri daripada gangguan syaitan, maka kita bawa diri kita dekat dengan Allah. Dengan bagaimana? Tinggalkan sekalian dosa dan maksiat. Ustaz, susahlah kita nak dapat tinggalkan dosa maksiat sebab kita ni nafsu kuat, maksiat banyak keliling pinggang kita. Jawapan kita, boleh. Baik, kita tengok ikan. Ikan ini kalau sekiranya kita tengok ikan itu duduk dalam laut, kelilingnya air masin. Tetapi kalau ikan tu kita angkat, kita bawa ke dapur, kita potongkan dia punya daging dia, kalau kita rendam dia dalam, kalau kita ikan tu yang kita angkat keluar tu daripada laut, kalau kita potong, kita makan daging dia tawar, tidak masin. Kenapa pula dia duduk dalam laut masin tapi dagingnya tawar? Kerana dia hidup dia. Hidup dia itu menjadikan dia dapat protect atau menjaga diri dia tak dipengaruhi air yang masin. Tapi kalau sekiranya ikan yang sudah dikeluarkan pada laut itu kita potong dia dan kemudian kita rendamkan dalam satu mangkuk saja, mangkuk air garam, kita keluarkan lepas 1 jam, kita rasa dia punya daging dia, masin pula. Kenapa? Sebab dia sudah mati. Apabila sudah mati, maka tidak ada protection lagi pada daging dia. Maka dengan itu semua keliling dia airnya semangkuk itu mempengaruhi dagingnya. Macam itulah juga kita iman.
Kalau iman tu hidup dalam diri kita, duduk di kota mana pun, dalam maksiat mana pun, kita akan tetap terjaga kerana ada iman di dalam diri kita. Tapi kalau iman tu sudah mati, maka bukan kata duduk dalam tempat maksiat, depan Kaabah pun buat maksiat, depan makam Nabi pun buat maksiat, depan di kota Mekah Madinah pun buat maksiat. Ini berlaku. Maka dengan sebab itulah sini, jangan kita salahkan environment kita. Oh ustaz, susahlah kita kat sini, susah nak jaga iman. Tak, diri kau sini tu kau kena jaga iman kau. Kau sini tak betul tu. Habis macam nak betulkan? Itulah kita nak bawa hati kita tu supaya dapat nafsul mutmainnah, nafsunya tenang. Nafsu yang tenang tu bagaimana kita dapatkan nafsu yang tenang? Allah Ta'ala sebutkan, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan zikrullah hati menjadi tenang. Habis ustaz, saya dah zikir pun hati tak tenang juga. Bukan maksudnya zikir itu tak power, bukan makna zikir itu tak bagus, tapi makna kita punya hati itu dah berkarat tebal sangat. Ibarat kata kalau dah besi itu dah berkarat tebal, kita gosok bukan boleh kilat. Pasal dah karat dah tebal. Kena buat apa? Kena pelangkongkan dia. Kena pecahkan dia. Oh, macam mana tu ustaz? Banyak-banyakkan lagi zikir. Sebab zikir tu dia ada peringkat-peringkat. Kalau orang yang sakit, dia ambillah satu obat, 1 biji pagi petang dah cukup. Tapi sakit ringan. Kalau sakit berat, kenalah 3 biji pagi, 3 biji petang makan obat. Macam itulah orang zikir. Kalau zikirnya orang yang tak sakit, mana iman dia okey, maka zikir sikit-sikit alhamdulillah. Tetapi kalau orang sakit, imannya lemah, macam mana tahu iman kita lemah ustaz? Macam mana kita tengok dosa maksiat kita? Kalau dosa maksiat kita tu banyak, maka itulah tanda iman lemah. Sembahyang pun nak khusyuk susah, ibadat kita pun long line, buat kadang tak buat, kadang belajar pun agama kadang datang tak datang, gambar-gambar maksiat lagi kita tengok, na'udzubillah min zalik. Jadi ini semua menunjukkan kelemahan iman kita. Jadi macam mana? Banyakkan zikrullah, banyakkan istighfar, banyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita lupa, zikir itulah akan merubahkan hati kita. Itulah dia tuan-tuan dan puan. Sebab tu semua para alim-alim ulama, para ahli-ahli sufi, para ahli-ahli tariqat tidak lepas daripada memperbanyakkan zikrullah. Sebab itulah obatnya. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan zikrullah hati menjadi tenang. Itulah tuan-tuan ya. Jika sudah benar kesyukuranmu terhadap Allah Ta'ala, kelak dia akan mengilhamkan hati manusia dan lisan mereka untuk berterima kasih kepadamu dan bermesra denganmu. Jadi sini kadang-kadang kita rasa banyak orang ucap terima kasih. Sebenarnya terima kasih manusia tu kepada kita, itu adalah gerakan daripada Allah Ta'ala. Bukan kerana kita baik, tapi Allah gerakkan hati dia. Terima kasihlah Ustaz, terima kasihlah kawan, terima kasihlah tuan, terima kasihlah jiran. Kenapa? Sebab apabila kita bersyukur kepada Allah, Allah Ta'ala jadikan orang ramai berterima kasih kepada kita. Ini dia punya Allah SWT, dia jadikan apa? Balasannya. Kita nampak orang tu punya kebaikan dia. Apabila kita nampak kebaikan orang tu baik, orang tu peramah, orang itu banyak bersedekah, orang tu banyak buat ibadat. Jadi dengan itu orang pun ucapkan terima kasih pada kita. Sebenarnya itu adalah gerakan dari Allah. Kalau orang tak terima kasih pada kita, jangan kita marah. Allah, dia itu aku buat baik dengan dia pun tak ada terima kasih. Jangan. Itu sebenarnya bukan dia nak tamu terima kasih. Itu gerakan Allah yang tak buka hati dia untuk terima kasih pada kita. Habis apa kita nak buat? Jawapan kita memang padan pun tak perlu orang terima kasih pada kita. Bukan kita buat baik pun. Yang baik yang nampak kita buat tu semuanya hak milik Allah. Aku ni tak ada apa benda pun. Jadi kita ingat macam tu. Jangan kita ingat kita dah buat baik pada orang tu tak terima kasih pun aku. Jangan. Itu sudah riak, maknanya kita buat baik. Konon kita baiklah tu. Na'udzubillah min zalik. Maka ketika itu tiada jalan lagi bagi syaitan dan kuncu-kuncunya ke atas kamu. Kalau sudah sampai darjat macam tu, syaitan tak akan dapat lagi nak menggoda kita, nak merosakkan kita.
Meninggalkan doa tidak mendorongkan dan mengamalkan berdoa memang digalakkan. Apa maksud ni? Meninggalkan doa tidak mendorongkan. Jadi kalau sekiranya kita nak terjemahkan maksud daripada Tuan Pengarang ini, daripada kitab bahasa Arabnya, meninggalkan doa itu adalah perkara yang harus dan mengamalkan doa itu perkara yang harus. Jadi sini orang nak mendoa, Ustaz macam mana kita ni nak doa tak? Doa harus. Kalau tak nak doa, tak ada doa pun doa harus. Ini mengikut pada peringkat darjat seseorang. Tengok macam Nabi Ibrahim AS. Dia dilontar dalam api. Kemudian Nabi Jibril kata, ya Ibrahim, mintalah pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang aku berlaku pada diri aku. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah aku dengan Allah sebagai sebaik-baik tempat penyerahan diri. Serah pada Allah, bulat-bulat terserah. Allah nak aku mati. Allah nak aku hidup. Serah pada Allah. Itu Nabi Ibrahim AS. Kalau orang nak berdoa, doa ya Allah selamatkan aku daripada balak, pada musibah, baca pun harus juga. Ya. Tetapi sebenarnya darjat orang yang lebih tinggi darjatnya, dia malu nak bentak pada Allah. Kenapa dia malu? Kerana takkanlah Allah Ta'ala tak tahu apa yang berlaku pada diri dia. Dan dia malu minta pada Allah seolah-olah dia buruk sangka pula kepada Allah supaya Allah Ta'ala buat apa yang dia nak. Allah selamatkan aku. Padahal Allah lebih mengetahui apa yang baik untuk diri hamba itu. Jadi bagi orang yang darjatnya tinggi, dia serah saja pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lakukan apa dia hendak, aku terima saja. Tapi bagi orang yang rendah imannya, yalah kita ni ustaz lemah iman, kita ni banyak masalah, kita ni banyak problem. Kita mintalah pada Allah Ta'ala. Tak salah juga, itu dua-dua boleh ya. Doa itu umpama pernafasan bagi orang yang lemas dan suatu lubang kecil bagi orang yang terpenjara. Itu diibaratkan doa lah. Orang yang lemas dalam laut. Apa dia nak minta? Tolong. Macam itulah juga orang yang berdoa tu. Dia dah tak ada daya lagi. Tak ada lagi usaha lagi. Diibarat kata matilah aku ni. Jangan ingat kau mati. Ada satu lagi berjalan. Jalan apa? Allah. Jangan lupa kau ada Allah. Minta pada Allah Ta'ala. Tengok Nabi Yunus AS. Dilontar di tengah-tengah laut. Kalau kikir hukum akal, matilah dia. Tapi Allah hantarkan satu ikan hiu besar, duduklah dia dalam ikan hiu tu. Subhanallah. Duduk dalam ikan hiu tu 30, ada sedikit kata sampai 40 hari. Tak makan, tak minum, dengan tak ada cahaya matahari. Tapi dia masih hidup lagi. Dengan dia baca tasbih, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kadang-kadang kita menghadapi masalah hidup, kita rasa ustaz, saya ni tak boleh nak hidup lagi lah. Problem saya besar lah. Saya tak boleh nak pergi macam ini, mati lagi baik pada saya. Kenapa kau ni, kau tak ada Tuhan ke? Kau ada Tuhan kan? Allah kan Tuhan kita. Serah pada dia. Dialah menyelesaikan kita. Kalau dia nak kita mati, kita mati. Nak kita hidup, kita hidup. Kita tengok orang Gaza tuan-tuan yang Palestin tu, yang di mana rumah habis hancur. Anak-anak mati. Kemudian Masya Allah, makan pun tak ada. Orang-orang interview dia tanya, macam mana kau sekarang? Apa dia kata? Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hanya Allah sajalah tempat aku berserah. Serah pada Allah, Masya Allah. Dia tak rasa, nanti macam mana lepas ni mati, macam mana nanti kena bom. Serah pada Allah Ta'ala. Kalau nak mati, matilah. Serah pada Allah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Kita pun macam tu juga. Memang problem tu takkan habis. Memang semua manusia ada problem. Cuma berbeza-beza problemnya. Tapi kita yang lupa kita ada Tuhan yang menyelamatkan kita. Siapa? Allah Ta'ala. Itulah Allah Ta'ala firmankan, Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah Esa. Allahu samad. Allah tempat minta bantuan segala-galanya. Semua manusia, semua jin, syaitan, segala-galanya. Semua minta bantuan pada Allah. Kenapa? Sebab dialah yang memberikan pertolongan pada semua manusia. Maupun kafir, maupun Islam. Subhanallah. Jadi kita jangan bimbanglah tuan-tuan. Hidup dunia ni benda kecil aja. Benda kecil tu macam mana Ustaz? Lebih-lebih kalau kita sakit, lebih-lebih apa? Lebih-lebih mati ya. Mati lah, habislah. Tengok orang yang kena bom. Ya, mati rumah-rumah dia, mati semua anak-anak dia. Apa yang ada? Alhamdulillah dia mati syahid. Dah habislah. Lagi orang kata lagi cepat ke syurga. Orang nak masuk syurga nak tunggu sakit lah, nak masuk hospital lah.
nak kena bayar duit kat doktor lah. Ini tak payah, sekali bom tu meninggal terus masuk syurga. Allah senangnya. Nikmat Allah SWT bagi pada mereka. Cuma kita je lah tengok, sedihnya kita tengok. Itu kita lah ya. Bagi orang hidup mestilah rasa sedih. Kalau siapa yang mempunyai perasaan iman, tak rasa sedih tengok musibah tertimpa pada saudara Islam dia, itu bukan orang Islam. Itu bukan orang Islam. Sebab Nabi SAW mengatakan man lam yahtama bi amril muslim falaisa minhum. Siapa yang tak ambil berat dengan hal orang Islam, itu bukan orang Islam. Kita tengok orang Islam macam kita rasa sedih. Itu perasaan kita memang betul lah. Tetapi bagi mereka itu syurga untuk mereka. Alhamdulillah. Sebab itulah kita doakan, ya Allah ya Tuhan kami. Jadi kalau orang-orang mati daripada kalangan kaum muslimin di Palestin ya Allah, daripada golongan orang mati syahid ya Allah. Jadi kalau syurga tempat kembali mereka ya Allah. Mereka yang masih hidup, kurniakan mereka kesabaran. Dan mereka yang luka dan mereka yang sakit, kau berikanlah kesembuhan dengan berkat syafaat Nabi SAW. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi doa itu umpama pernafasan bagi orang yang lemas dan satu lubang kecil bagi orang yang terpenjara. Terpenjara, tertutup, tak ada lampu, tak ada cahaya, tapi lubang kecil. Jadilah lubang kecil itu macam orang kata pernafasan untuk dia dapat berudara, dapat melihat di udara luar. Itulah ibaratnya doa tuan-tuan ya. Sehinggalah datang ke lapangan dari penjara itu dan masuk kepada raja. Jadi begitulah orang yang beramal. Dia sabar dengan apa yang dia hadapi masalah hidup dia. Dia walaupun dalam masalah dia, dalam kesusahan, kesempitan macam-macam pun, dia tetap letakkan harapan dia pada Allah Ta'ala. Sampailah satu masa Allah angkatkan darjat dia berdamping dengan Allah. Dengan iman dia meninggal dunia, iman dia punya darjat diangkatkan jadi kekasih-kekasih Allah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita ni alhamdulillah dengan ada iman, ada Islam, kita ni orang Islam ni senang tuan-tuan. Tak ada susah. Ustaz problem lah sekarang ni macam-macam malapetaka nak jadi. Apa ya susah? Malapetaka itu pun semua dengan kehendak Allah. Kalau sekira kita dunia ni jadi gelombang lah. Jadi macam-macam solar system lah. Nak hangus dunia ni, nak gelap lah. Nak terbakar lah. Itu semua sudah ketentuan Allah. Kalau sekira matilah. Tak ada itu pun kita akan mati juga. Mak bapak kita pun dah mati dah. Kita akan mati juga. Tak ada siapa yang kekal kat dunia ni. Raja Fir'aun ke, Feroz ke, ataupun semana-mana presiden dunia. Semua dah mati. Kita pun akan mati. Jadi yang pentingnya kita siapkan diri kita untuk mati. Itu saja. Tengok orang-orang Gaza. Mereka sekarang dah siap dah. Bila kalau bom saja, kalau nak mati, matilah. Pasal apa mereka dah, orang kata dah ibarat serah pada Allah Ta'ala. Ibarat kita macam tu lah juga kita pun. Mati ni bukan kerana perang saja. Tak ada apa-apa sebab pun boleh jatuh sekejap meninggal dunia. Itulah dia tuan-tuan. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim lana ya Allah bi su'il khatimah. Ya Allah, matikanlah kami dalam husnul khatimah ya Allah. Janganlah kau matikan kami dalam su'ul khatimah ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dengarlah nasihat yang berguna ini. Itulah pesanan Syekh Abdul Qadir Jalani. Jadilah orang-orang yang berakal. Kamu sekalian tidak tahu menjaga diri. Kamu tidak tahu berdoa dan tidak pandai berdoa. Segala sesuatu hendaklah disertai dengan niat, dengan akal, dengan ilmu. Dan ikut pada orang yang tahu. Itulah dia tuan-tuan. Kita ni dikatakan oleh tuan guru kita ni tak tahu berdoa. Kita tidak pandai berdoa. Itulah kalau orang yang tak ada adab berdoa. Macam mana dia Ustaz? Dia nak minta, ya Allah kau bagi aku ini, ya Allah kau bagi sembuhkan aku sakit, ya Allah, ya cepatkan ya Allah. Kau ni nak suruh-suruh Allah ke? Tak ada adab ke? Kalau gitu kau jadi Tuhan sudahlah. Na'udzubillah zalik. Mana boleh? Begitulah kadang-kadang orang nak berdoa pun tak tahu. Dia tak ada adab dengan doa. Begitu juga doa kita tu seolah-olah macam kita su'uzon, sangka buruk dengan Allah. Allah Ta'ala tak tahu, ya Allah bagikan aku rezeki ni, aku nanti aku nak buat macam ni, aku nak buat macam ni. Ya Allah bagikan aku sihat, aku nanti kalau aku sihat aku nak buat macam ni. Kau ni nak ajar Allah ke? Tak payahlah. Kau doa minta apa hajat kau serah pada Allah. Ada orang-orang yang awam ni,
dia doa lah. Tapi jangan kita doa tu macam kita nak mengajar pula. Macam kita nak mendidik Allah. Na'udzubillah min zalik. Itu kita kena waspada. Itu semua adab-adab doa kita kepada Allah Ta'ala. Habis kita nak buat macam mana? Sertakan niat. Niat kita pertama, doa tu kerana ibadat. Kerana perintah Allah. Gunakan akal. Guna akal tu macam mana? Apa yang doa tu perlulah sesuai dengan syariat. Kita minta yang di mana Allah Ta'ala perintahkan. Minta husnul khatimah, minta amal soleh, minta supaya diperbaiki hati kita, minta supaya anak-anak jadi orang soleh, isteri-isteri jadi isteri soleha. Macam tu kita minta pada Allah Ta'ala. Dengan kita punya ilmu pula. Itu semua kena ada ilmu lah. Itulah perlu belajar ya. Dan ikut pada orang yang tahu. Siapa orang yang tahu? Alim ulama. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Apa Allah Ta'ala kata? Tanya orang yang tahu kalau kamu tidak tahu. Alim ulama. Macam mana Ustaz? Saya nak doa, saya ni sakit. Macam mana Ustaz? Saya ni doa, saya ni dalam susah. Macam mana Ustaz? Saya nak doa ni, saya dalam masalah dengan mak bapak saya. Minta, mungkin ada petunjuknya. Jadi begitulah dia pesanan daripada Tuan Guru kita. Kamu sekalian tiada tahu apa yang ada di sisi Allah Ta'ala dan apa yang ada di sisi hamba-hambanya yang solehin. Kita sekarang ni kita menghadapi masalah. Masalah ni kita rasa besar masalah kita. Sebenarnya Allah Ta'ala tahu apa yang berlaku pada diri kita. Sebenarnya sudah ditulis pun oleh Allah Ta'ala apa yang akan berlaku pada diri kita sebelum kita dilahirkan ke dunia ni. Sampai hari kiamat, semua perkara yang akan berlaku di muka bumi ini, setiap orang, setiap insan, setiap manusia, semua Allah Ta'ala dah tulis apa yang berlaku pada diri dia sampai hari kiamat. Jadi kalau sekiranya kita nak berdoa, seolah-olah macam kita nak mengajar Allah, janganlah. Kita doa minta ampun pada Allah kerana dosa kita. Minta Allah bukakan mata hati kita dapat marifat pada Allah. Bukakan supaya Allah Ta'ala pimpin kita ke jalan petunjuk hidayat pada Allah. Itu kita minta. Tapi bukan kita risaukan urusan dunia, risaukan urusan orang kata-kata kita. Janganlah. Semua tu sudah biasalah. Rasulullah SAW orang yang paling baik sekali. Tapi dia juga orang yang paling banyak mendapat cemuhan orang manusia. Sampai hari ini pun orang cemuh kata Nabi kita, macam-macam orang kata. Al-Quran, kitab yang paling mulia sekali daripada firman Allah. Itu pun ada orang kritik juga. Habis kita ni siapa? Kita bukan Nabi, kita bukan wali, kita wali nikah mungkinlah kalau ada anak perempuan. Itulah lebih-lebih wali kita. Tetapi kita ada banyak dosa, ada salah. Orang kritik kita, orang kata kita, tak apalah. Lebih-lebih kalau dia kritik kita, kita tak buat tapi dia kata kita buat, diterima kasih. Kenapa? Dia ambil dosa kita, dia bagi pahala dia pada kita. Alhamdulillah, kita terima kasih. Patut kita hadiah pada dia pula. Tapi nak hadiah pada dia, Ustaz tak boleh lah. Tengok muka dia tak boleh. Itulah engkau. Kalau patut kau beri hadiah pada dia. Tuan guru saya, Almarhum Syed Ahmad Alwi Maliki, seorang ulama hebat di kota Mekah Mukarramah. Ya, kemudian satu ulama Wahabi, dia tulis satu buku khas mencerca tuan guru saya ni. Cerca habis-habis. Sudah cakap macam-macam bid'ah lah, syirik lah, khurafat lah. Kemudian tuan guru saya bila baca buku tu, dia pun kata mari kita pergi ziarah dia. Tuan guru saya dekat Mekah. Orang yang cerca ni ulama Wahabi ni dekat Madinah. Kemudian pergilah dia sama-sama murid dia, pergilah cari rumah tuan guru ataupun ulama Wahabi ni. Sampai jumpa rumah dia, kemudian dia pun tuan guru saya pun datang jumpa, ini kau Syekh sekian-sekian. Ya. Ini tak ada apa-apa, saya hadiahkan tuan Syekh. Terima kasih lah ya. Kemudian dia pun balik. Kemudian dia pun terkejut. Ulama ni terkejut. Siapa ni datang ziarah pada aku? Kemudian bila dia tengok-tengok rupa-rupanya, inilah orang yang dia cerca, iaitulah Almarhum Syed Muhammad Ali Maliki. Kemudian dia pun kata, kalau inilah orangnya, memang dia orang-orang yang benar-benar Ahlul Bait, keluarga Nabi SAW. Sebab keluarga Nabi dia tak balas dengan maksiat, haram dengan haram tak ada. Yang haram dia balas dengan baik. Yang cerca dia balas dengan kebaikan. Itulah sifat-sifat mereka. Kita sepatutnya macam tu juga. Orang cerca kita, maki kita, kita hadiah dia. Kami Ustaz tak ada duit. Tak ada duit tak payah hadiah lah. Kalau ada duit, hadiah dia.
hadiahkan pada dia. Terima kasih. Kenapa? Awak hadiah saya pahala. Jadi saya tak ada apa nak balas. Ini saya nak balas sedikit hadiah saya. Macam tu. Terasa orang tu, alamak dia ni betul-betul cakap ni, kenen aku ni. Apa nak buat? Kalau buat macam tu, kita hadiah dia. Itulah dia tuan-tuan. Tapi, yelah, siapa yang nak buat macam tu kan? Jarang. Mungkin tak ada orang buat macam tu. Tapi kalau ada buat, baguslah ya. Jadi macam itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita ni tak tahu sebenarnya apa yang Allah Ta'ala telah siapkan. Masalah-masalah kita hadapi ni, kalau kita hadapi dengan sabar, dengan reda, Allah Ta'ala siapkan apa? Syurga. Allah siapkan dengan bidadari-bidadari, dengan istana-istana mahligai. Allah siapkan. Macam sekarang kita tengok orang-orang yang kena bom rumah hancur. Kesian rumah hancur. Allah siapkan mereka rumah lebih baik pada rumah dunia lagi. Dengan istana-istana lagi yang luar biasa besarnya lagi. Itu lebih baik lagi. Kita saja yang tak tahu. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Cuma kita doa saja. Allahumma ya Allah. Orang-orang yang mati dalam tragedi apa yang berlaku di Palestin. Jadikanlah mereka orang yang mati syahid ya Allah. Jadikanlah tempat mereka syurga di sisimu ya Rahman. Ampunkan dosa-dosa mereka. Terimalah mereka sebagai hamba-Mu ya Rahman. Kepada mereka yang dalam kesakitan, Kau sembuhkanlah sakit-sakit mereka ya Rahim. Dan kami yang lemah iman ya Allah, tambahkanlah iman kami dan taqwa kami ya Allah. Berikanlah kami kekuatan iman supaya kami sentiasa beringat kepada-Mu ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Kita minta pada Allah. Sebab itu kamu buruk sangka kepada mereka. Kalau ada orang yang buruk sangka kepada para wali, para ulama, ya, kadang-kadang ada juga orang yang buruk sangka. Yelah orang yang ikut amalan tariqah, tasawuf tak apa. Tapi yang banyak sekarang ini mengikut fahaman-fahaman yang salafi ni semua. Allah ini ulama-ulama ni semua dikarut-karut saja. Buat maulid, buat bid'ah semua ni, buat khurafat saja. Banyak orang buruk sangka. Jangan kamu mempertaruhkan agama kamu dan ehwal kamu dengan mereka. Jangan kamu mempertaruhkan tu, jangan kamu gadai agama kamu. Kamu membuat perkara-perkara buruk sangka pada alim-alim ulama itu, kamu sebenarnya menggadai agama kamu. Jangan sampai kamu berbuat demikian. Jangan berani menentang mereka pada semua perlakuan mereka. Jika syariat sendiri tiada membantah apa yang mereka buat, mengapa kamu pula yang hendak membantah? Ini betul-betul Syekh Abdul Qadir Jalani kasyaf lah. Dia cakap zaman dulu, 900 tahun dulu. Tapi kena pada batang hidup kita hari ini. Hari ini orang kata, ini bid'ah, ini maulid ni bid'ah ni, ini tahlil bid'ah ni, ini semua khurafat ni, ini tak payah pegang mazhab-mazhab ni semua bid'ah ni semua. Subhanallah. Kamu nak bantah-bantah alim-alim ulama dahulu, mereka ini orang yang sudah dikasihi oleh Allah Ta'ala. Mereka ini orang yang telah diletakkan Allah tingkatannya tinggi. Kamu nak membantah-bantah, kenapa nak bantah? Syariat tak menyalahkan mereka. Apa yang salah dalam maulid? Yang mereka kata bid'ah, haram, ini tak boleh. Melebih-lebih kepada Nabi. Siapa yang lebih-lebih pada Nabi? Siapa yang puji Nabi lebih? Allah Ta'ala yang puji Nabi. Allah Ta'ala sendiri firman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kau ya Muhammad adalah di atas akhlak yang paling tinggi. Allah puji Nabi SAW. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus kamu melainkan sebagai rahmat pada alam seluruhnya. Siapa yang puji Nabi? Allah lebih puji Nabi daripada diri kita. Begitu juga dalam maulid apa yang kita ada? Kita baca Quran. Apa lagi ada? Tazkirah, iaitu memperingatkan orang hukum agama. Apa lagi ada? Kita baca Quran. Apa lagi ada? Kita baca selawat. Semua tu disuruh oleh agama. Apa yang kamu kata tak boleh? Apa yang kamu kata bid'ah? Oh, pasal Nabi tak buat. Pasal Nabi tak buat itu ataupun kerana kamu, nafsu kamu yang tak suka. Kalau Nabi tak buat macam-macam lah. Nabi tak buat pun kita buat sama sekarang tuan-tuan. Tetapi dalam perkara tersebut, bahawa kalau kita lihat perkara itu tak ada menyalahi syariat, tak ada bercanggah dengan syariat, maka itu perkara yang dibolehkan. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Banyak perkara yang tak Nabi buat tapi dibuat oleh sahabat-sahabat Nabi SAW. Al-Quran yang kita baca sekarang ini. Zaman Nabi tak ada Quran macam tu. Ustaz, Quran tak ada zaman Nabi. Ya, Quran dalam hafalan. Quran ditulis di tembok, di batu, di pokok. Tapi tak ada dalam buku. Bila Quran itu dibukukan? Di zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu jadi khalifah. Itu zamannya. Begitu juga pada zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Al-Quran yang zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu tak ada tulis baris atas, baris bawah,
2 titik, 1 titik, tak ada dalam Quran. Tapi ditambahkan pada zaman Sayyidina Ali. Itu bid'ah. Tu Quran yang kita baca tu pun bid'ah. Sebab apa? Sebab zaman Nabi tak ada. Tulisan Arabnya asal, dia tak ada baris atas, tuan-tuan. Baris atas ini kenapa? Baris atas baris bawah. Supaya kita orang yang bukan Arab ni tahu baca. Bismillah, ba baris bawah. Allah, baris atas. Sebab kita tak tahu nak baca macam mana. Dengan ada baris itu baru kita tahu baca. Dan orang Arabnya tulisan, dia tak ada titik. Ya, ba, ya 2 titik. Ba 1 titik. Dia tak pakai titik. Jadi titik ni semua, baris semua, zaman Sayyidina Ali jadi khalifah baru ada. Itu bid'ah. Jadi kalau sekiranya kamu mengatakan zaman Nabi tak ada, itu Quran sini yang kamu baca tu bid'ah juga. Allah. Itulah dia tuan-tuan, kerana cetek ilmu mereka yang suka menyalah-nyalahkan ulama-ulama, itulah akibatnya orang-orang seperti itu. Dan itu kan, tapi yang sedihnya banyak orang buat, banyak orang ikut. Lebih-lebih lagi orang muda-muda. Yalah orang muda-muda ni ilmu cetek, belajar pun tak ada, ikut tengok kat Google, tengok dekat internet, tengok yang apa ni, yang guru-guru yang tidak ada, kita katakan Ahlus Sunnah Jamaah, mudah terpengaruh, akhirnya hanyut. Allah, sedih. Kita tengok pun sedih, kadang semayang terkangkang-kangkang. Kalau ke depan kawan terkangkang-kangkang tak? Depan bos terkangkang tak? Tapi depan Tuhan semayang terkangkang-kangkang. Allah. Apa semayang macam mana tu? Semayang gerak-gerak jari. Nak khusyuk apa gerak-gerak jari tu? Allah, sedih kita. Zaman dulu tak ada, Singapura tak ada macam tu. Tapi bila dah banyak belajar luar negeri ni masuk. Allah, jadi rosak pula kita punya masyarakat kita. Itulah kita ya Allah, ya Tuhan kami, berilah hidayat kepada kami dan hidayat pada masyarakat kami, ya Allah. Pimpinlah kami dan mereka semua kepada pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya Allah. Jauhkanlah kami daripada kesesatan, ya Allah. Jauhkanlah kami daripada kesilapan, ya Rahman. Pimpinlah kami ke jalan yang kau ridha, ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Jangan berani menentang mereka pada semua perlakuan mereka. Jika syariat sendiri tiada membantah apa yang mereka buat, mengapa kamu pula yang hendak membantah? Mereka sekalian sedang berada di sisi Allah pada zahir dan batin. Ulama-ulama kita zahir batin mereka dengan Allah Ta'ala. Zahir mereka dengan kita mengajar, zahir dia dengan masyarakat, tapi hati dia dengan Allah, Allah, Allah. Ulama-ulama kita wali-wali Allah. Imam Syafi'i, Maliki, Imam Hanafi dan semua wali-wali Allah yang lain. Mereka bukan sembarang orang. Hatinya sendiri belum bertenteram dari takut. Bagaimana dirinya hendak tenteram dan dijamin selamat buat dirinya. Hati mereka ini walaupun kita katakan mereka itu wali-wali Allah, tapi mereka sentiasa rasa bimbang dengan diri mereka. Bimbang kenapa? Takut tertipu diri dia. Takut dia itu rasa, oh aku dah wali, aku dah baik, aku dah syurga. Belum. Mereka ini orang yang takwa pada Allah. Orang yang takwa pada Allah ni tuan-tuan fikir macam mana? Hati dia happy, syurga untuk aku. Tak ada. Orang yang takwa pada Allah selalu bimbang bagaimana dia ke akhirat, bagaimana dia menghadap Allah. Itu perasaan orang yang takwa pada Allah Ta'ala. Bukan kata, oh aku dah sembahyang, aku dah puasa, aku dah ibadat, aku banyak sedekah, aku dah garanti syurga. Belum tahu lagi. Sebab tu Allah Ta'ala firmankan, wala tuzakku anfusakum wa alamu bimani taqa. Jangan kamu rasa diri kamu sudah bersih. Dialah Allah yang lebih tahu siapa kalau orang yang lebih bertakwa. Allah Ta'ala lebih tahu. Sebab tu di sini alim-alim ulama kita selalu sifat tawadhu, rendah diri. Kenapa? Sebab mereka pun tak boleh jamin diri mereka. Jangan kita nak jamin orang lain. Diri mereka pun mereka tak boleh jamin. Cuma mengharapkan rahmat Allah Ta'ala saja. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan rahmat-Mu yang luas, ya Allah. Janganlah kau biarkan kami tertipu dengan diri kami, ya Allah. Kami tak kuat, ya Allah. Kami banyak melakukan kesalahan, ya Allah. Tapi kami tahu kalau Tuhan yang Maha Pengampun dan Kau suka mengampunkan hamba-Mu. Ampunkanlah kami, ya Allah. Jadikanlah kami kekasih-kekasih-Mu, ya Allah. Mudahkanlah kami untuk bangun tahajud setiap malam.
Mudahkanlah kami untuk baca Al-Quran setiap hari. Mudahkanlah kami untuk baca selawat 1000 kali. Mudahkanlah kami baca istighfar dan baca kalimah la ilaha illallah setiap hari pagi dan petang. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah kami ya Allah. Kami nak jadi hamba-Mu ya Allah. Kami tak mau jadi hamba nafsu, tak mau jadi hamba syaitan, tak mau jadi hamba dunia ya Allah. Tapi kami lemah, kami dhaif ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau peliharalah umat Islam daripada segala kesengsaraan ya Allah. Maupun umat Islam yang tertimpa dengan peperangan di Palestin, ataupun di mana-mana di India, di China, atau di Afrika, di Indonesia, di Malaysia, di mana-mana ya Allah. Ya Allah, satukanlah umat Islam pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah ya Allah. Ya Allah, janganlah Kau matikan kami melangkah dalam Islam, dalam iman, di atas kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Ya Allah, berapa ramai pada saudara-saudara kami yang sedang sakit. Ya Allah, sembuhkanlah sakit-sakit mereka. Ya Allah, diri kami juga dan anak cucu kami juga. Ya Allah, dan demikian juga berapa ramai daripada saudara kami yang telah kembali padamu. Ya Allah, rahmatilah mereka. Ya Allah, jadikanlah kubur mereka satu taman daripada taman syurga. Ya Rahim. Ya Allah, berapa ramai daripada kami yang sedang dalam kesusahan, kesempitan, Kau lapangkanlah hidup mereka ya Allah. Mudahkanlah rezeki mereka ya Allah. Kabulkanlah hajat-hajat mereka ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Ya, kita berhenti satu aja lah ya. Allahu a'lam.